apa ni, sebab persoalan orang ada tertanya-tanya mana pergi pengarah dia tu pilihan raya kan, yeah, untuk PRK ni boleh YB lah sikit. Yang Mulia Tengku akan mula turun bermula daripada 13 hari bulan. Walaupun beliau tidak berada di sini, tetapi laporan harian kita berikan kepada beliau dan monitoring daripada Yang Mulia Tengku sering dilakukan dari masa ke semasa. Sebab itu segala pergerakan kita ini dipantau dan diketahui oleh beliau. Track record beliau sebagai pengarah pilihan raya, pengerusi pilihan raya Parlimen Gua Musang ini menyebabkan beliau sudah orang kata tahu secara terperinci rakyat-rakyat yang berada di PDM-PDM ini. Sebab itu dia, kita kena laporkan kepada beliau supaya Yang Mulia Tengku dapat membaca status dan juga kaedah pergerakan daripada sokongan rakyat-rakyat di PDM beliau. Okey. Okay, saya YB Azizi. Oh, YB Azizi. Pernah seru dia supaya bantu. Ya, saya pada peringkat awalnya apabila dia kata dia memberi sokongan kepada calon Barisan Nasional, maka saya ajaklah untuk dia berkempen sama. Tetapi mungkin beliau berpandangan bahawasanya cukup dengan jentera Barisan Nasional turun berkempen, maka mungkin setakat ini beliau melakukannya secara belakang tabir. Saya ada berjumpa dengan keluarga Yang Berhormat Azizi, dan keluarga Yang Berhormat Azizi menyatakan bahawasanya YB Azizi ini memberikan sokongan kepada calon Barisan Nasional dan meminta ahli keluarga beliau untuk turut bersama berkempen untuk calon Barisan Nasional.